بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان Saudara Muhammad Faizal bin Ruzlan, aku nikahkan dikau dan aku kahwinkan dikau dengan saudari Nur Aisyah binti Ibrahim yang telah berwakil walinya kepadaku dengan mas kahwinnya seutas gelang emas tunai. Aku terima nikahnya Nur Aisyah binti Ibrahim dengan mas kahwinnya tersebut. Alhamdulillah sah bergelar suami dan isteri.